agua. Hi. Dog. Woof, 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 that's right. Drum. Egg. Up. Very good, up. Boo. Down. Eh. Fish. Oh, boo. That's right, table. Oh, wow. Flower. Up. Stop. Go. Up. Soap. Eight. That's right, big. Little. Tree. At. In. Oh. Out. Eh. Pig. Oh. On. Oh. Off. Oh. One. Oh. Two. Three. Very good, three. Oh. Four. Seven. Yeah. Eight. Nine. Ten. Eleven. Oh. Twelve.